Salam Ramadan semua. Welcome back to my channel. Hari ini saya nak share resepi puding roti caramel. Jom kita start. Kita perlukan 4 keping roti gardenia. Saya guna yang wholemeal. Boleh juga guna roti putih biasa. Esen vanila. 4 biji telur. Susu cair 1 tin. Air biasa setengah cawan. Susu pekat setengah cawan. Mula-mula, kita akan buat gula karamel. Masukkan 4 sudu makan gula. Dan juga 2 sudu makan air. Panaskan gula dengan menggunakan api kecil sahaja. Goyang-goyangkan sedikit loyang dan tunggu sampai gula mula cair dan bertukar warna. Time ni kena mula hati-hati sebab kalau biar lama, gula karamel akan menjadi pahit. Bila gula karamel dah siap, biarkan sejuk di tempat biasa dahulu. Sediakan blender dan masukkan 4 biji telur. Kemudian, masukkan roti yang telah dicarik. Next, masukkan 1 tin susu cair. Setengah cawan air biasa dan setengah cawan susu pekat. Last kali, masukkan 1 sudu teh esen vanila. Blend ke semua bahan. Didihkan air di dalam pengukus lebih kurang 10 minit sebelum digunakan. Sekarang, tapis bahan yang kita telah blend tadi ke dalam loyang. Kukus selama 40 minit dengan menggunakan api sederhana besar. Biarkan puding sejuk di tempat biasa dahulu, kemudian masukkan ke dalam peti sejuk sekurang-kurangnya 2 jam sebelum dihidangkan. Okey, puding roti caramel dah siap. Selamat mencuba. Untuk resepi penuh, boleh tengok dekat description bawah. Bagi yang dah cuba resepi ni, boleh share gambar dengan tag di Instagram Ain Elas YouTube. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share video Ain Elas. Bye!